saya ialah Amrul Yitra Sri. Tajuk lagu saya ialah Ikan Keke. Ikan keke mai lo, ilo. Ikan gelama mai lai, ilai. Nanti ade mai lo, ilo. Pulang sama mai lai, ilai. Ada satu si ikan parang, badannya panjang berbelang-belang. Isinya sikit, banyak tulang, sedap dimakan kalau masak pindang. Ikan keke Milo, ilo. Ikan gelama mailai, ilai. Nanti ade Milo, ilo. Pulang sama mailai, ilai. Ikan keke, oi ikan keke. Ikan keke, ah ikan keke. Ikan keke, ikan keke. Sekian, terima kasih.